Halo, cikgu-cikgu semua. Hari ini saya akan share satu apps yang boleh digunakan di Google Classroom. Apps itu dipanggil sebagai Book Widgets. Let's check it out. Okay, so pada mulanya, cikgu pergi type bookwidgets.com. Okay, bookwidgets.com. Okay, masuk. Lepas tu, kalau dah ada account, sign in. Kalau tak ada, start for free. Okay. Sign up sekarang. Saya nak sign up dengan MOE account. So, saya tekan MOE. Lepas tu, agree. Tengoklah cikgu nak send ke tak nak send. Okay, lepas tu, register account and sign in. Okay. Waiting. Hari ni line tak bagus sangat. Let's get started. Okay. I am a middle or high school teacher, alright? So, I want to create widgets for sharing online or I want to create widgets for iBook, okay? Ini, yang hijau. Kalau ada Apple, boleh yang pilih yang kedua. Let's create a widget. Okay, so, create a widget now. Create new widget, tekan sini. Okay, cikgu nak create apa? Kita create, ada whiteboard, banyak pilihan, ada game lagi. I rasa quiz lah. Okeylah, quiz lah. Quiz. Saya dah tekan lah. Okay, quiz. Add question. Oh, multiple choice. Oh, okay. Oh, okay, faham. Okay, selepas tu preview. Ajar cara-cara buat. Oh, okay, boleh? Okay. Kita create new widget. Okay, nak create apa hari ni? Mungkin create quiz ataupun cari yang seronok kan? Boleh create lah jigsaw puzzle? Jom kita create jigsaw puzzle. Ahad Sabtu boleh main. Okay, horizontal, vertical, congratulations, select audio. Woo, okay, select image first. Okay, find image online. Nak cari apa tu gambar? Google Classroom. Pastilah dia akan muncul apa. Saya pun tak pernah main. Okay, so inilah. Uploading. Okay, siap. Select audio. Oh, record. Komputer saya tak ada music. Saya tak boleh import juga. Okay, tak apa. Show hint tak payah. Okay, localization English. Design. Cover image lah. Cover image boleh? Saya rasa saya ada. Choose. Sekarang saya choose dari folder saya sendiri. Folder saya sendiri tadi ada satu. Tak ada dekat sini. Ni lah. Okay, cover image. Okay, preview dulu. Yang ni student view. So siap lah. Mereka perlu main jigsaw puzzle. Kalau rasa cikgu rasa okay. Okay, boleh tutup. Tadi kan preview saja. Okay, lepas tu share. Share ke mana? Okay, loading. Saya nak share to Google Classroom. Okay, connect Google Classroom. Okay, connect Google Classroom. Okay, MOE. Okay, allow. Loading. Siap. Send to, saya nak send to class ini. Okay, due date tak payah. Send to Google Classroom. Okay, sekarang kita pergi Google Classroom. Okay, seronok lah. Google Classroom. Okay, saya nak masuk account pelajar saya. Okay, ini. Tengok. Okay, apa bentuk yang akan murid dapat?
Ini. New assignment. Bio book widgets jigsaw puzzle. Weh, seronok. Okay. Tekan. Main. Okay, sign dengan ini. Kerana ini account murid. Okay. Allow. Suruh belajar guna account sendiri. Okay. Register account and sign in. Tadi cover saya tak pilih yang cantik-cantik. Saya pilih mana-mana saja. Okay, sekarang murid tak boleh main. So, inilah cara untuk create jigsaw puzzle dengan menggunakan Book Widgets app. Okay, harap-harap cikgu suka. Saya akan terus cari apps yang lain dan share di YouTube. Bye!